puedo mentir. Da bola a cuco pa'i. Memo te la que tua. Que mamu que yo ta. Hello everybody, είμαι η Κιστό. Τώρα που ήρθα να θέλω να πούμε και να γιορτάω το κομιτσί. Πάσα το κλειτό, αν είπα θα λέω Welcome, θέλω λέω Welcome to my channel. Και λέω τα η channel καί. Ακένε λέω και λέω γιατί λέω Βαγιόγορια, λέω βαρέω να πω Βαγιόκλωνη. Πάει τε Βαγιόκλωνη, Nanti membahas ada idea mel tahu itu juga minumnya bahasa mavlog jadi nanti jela kau lihat komen sila dia lihat apa lah kalau nanti membahas ada nanti subscribe ni channel tu jela nanti di tahun ni kini tahu zero lah zero lagi ni ya zero lagi kita kiri lah kau ni bahasa tarawih dia nanti nak pun kita kumpul ni kita orang Aduh, baca kan leh. Alah leh li, jelah liya, main liya ke je, jelah Instagram. Awak ni, nanti follow ya sih. Alah liya ke Facebook ni, nanti ayah friend lagi sih, ke kita nanti. Kau ni, tak boleh padu lah. See you.